Miriam. A. Angsa. A. Anjing. B. Bebek. B. Burung. B. Beruang. C. Cicak. C. Capung. C. Cumi-cumi. D. Domba. D. Dugong. D. Dara. E. Elang. E. Entok. E. Emu. F. Flamingo. F. Ferret. F. Falcon. G. Gajah. G. Gurita. G. Gorila. H. Harimau. H. Hamster. H. Hiu. I. Ikan. I. Itik. I. Iguana. J. Jerapah. J. Jaguar. J. Jangkrik. K. Kucing. K. Kelinci. K. Kambing. L. Landak. L. Lumba-lumba. L. Lebah. M. Monyet. M. Merak. M. Musang. M. Nyamuk.
Nuri. O. Orang utan. O. Owa. O. Okapi. P. Panda. P. Penguin. P. Penyu. Q. Cool. Q. Kuoka. Q. Quetzal. R. Rusa. R. Rubah. R. Rakun. S. Sapi. S. Singa. S. Semut. T. Tikus. T. Tupai. T. Tapir. U. Unta. U. Ular. U. Udang. V. Vicuna. V. Vole. V. Visecha. W. Wallaby. W. Wallet. W. Wombat. X. X-ray tetra. X. Synops. X. Senartra. Y. Yak. Y. Yuyu. Y. Yorkshire. Z. Zebra. Z. Zebu. Z. Zorilla. A. B. C. D. E. F. G. H. I. J. K. L. M. N. O. P.
aquí, er, es, te, u. Fe, we, ex, ye, zet.